ke salam. Ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay. Jadi saya ya. Ya, ini saya. Ya. Sakit ni lempang. Yeah. Okey Datuk, saya datang sini saya nak buat satu bisnes dengan Datuk. Keuntungan dia sangat besar. Saya ada idea semuanya. Datuk berminat tak? Okey bagus tu. Encik apa tadi nama? Iqbal. Okey, untuk pengetahuan Encik Hafiz, sekarang ni kami ada mengadakan, kami ada mengadakan event Smidec 2016. Oh, dekat mana? Di Convention Center Kuala Lumpur. Kuala Lumpur? Convention Kuala Lumpur. Convention, sorry saya silap Datuk. Bila tu Datuk? 17 hingga 19 Mei 2016 ini. 17 hingga 19 Mei? Datuk, jangan makan. Apa yang ada dekat Smidec tu, Datuk? Banyak. Contohnya kami ada buat pameran produk usahawan kecil / besar. Lagi apa, Datuk? Lagi kami ada mengadakan sesi pocket talk dengan topik-topik yang menarik, tertarik. Kami ada bawa. Dengan siapa, Datuk? Dengan business-businessman, business-businesswoman, business-businessman. Dengan pocket talk, Itu je, Datuk, yang ada? Itu saja yang saya bagi tahu tadi. Ada lagi. Kami juga akan kembangkan, bukan badan. Kami akan kembangkan lagi perniagaan anda di sesi business matching. Maafkan saya, confident kan? Business matching and dot. Okey, yang paling penting. Banyak soalan awak ni. Boleh tahan dengan rambut yang bodoh. Selain daripada itu, kami juga ada sesi apa ni? Orang kata apa ni sesi? Rahsia viral, Datuk. Terima kasih mengingatkan saya lah. Ingin mengetahui rahsia viral? Tanda soal. Rahsia viral? Menarik. Ada biskuit. Okey, Datuk. Kita jumpa lagi. Terima kasih. Saya tak nak jadi dengan Datuk. Baik, terima kasih kerana menghadirkan diri awak. Saja nak cakap panjang. Ada lagi betik. Hello. Ya. Okay. Apa mau macam mana? Bahagian kening dengan dagu ujung ni. Pole. Bagus tu Encik, apa tadi nama? Iqbal. Okey, untuk pengetahuan Encik Hafiz, sekarang ni kami ada mengadakan, kami ada mengadakan event Smidec 2016. Dekat mana? Di Convention Center Kuala Lumpur. Kuala Lumpur? Convention Kuala Lumpur. Convention, sorry saya silap Datuk. Bila tu Datuk? 17 hingga 19 Mei 2016 ini. 17 hingga 19 Mei? Datuk, jangan makan. Apa yang ada dekat Smidec tu Datuk? Banyak. Contohnya kami ada buat pameran produk usahawan kecil / besar. Lagi apa Datuk? Lagi kami ada mengadakan sesi pocket talk dengan topik-topik yang menarik, tertarik. Kau memang ada bawa. Dengan siapa Datuk? Dengan business-businessman, business-businesswoman, business-businessman. Dengan pocket talk Itu je Datuk yang ada? Itu saja yang saya bagi tahu tadi. Ada lagi. Kami juga akan kembangkan, bukan badan.
kami akan kembangkan lagi perniagaan anda di sesi business matching. Maafkan saya, confident kan? Business matching and the dot. Okey, yang paling penting, banyak soalan awak ni, boleh tahan dengan rambut yang bodoh. Selain daripada itu, kami juga ada sesi apa ni? Orang kata apa ni sesi? Rahsia viral, Datuk. Terima kasih mengingatkan saya lah. Ingin mengetahui rahsia viral? Tanda soal? Rahsia viral? Menarik. Ada di skrip. Okey, Datuk. Kita jumpa lagi. Terima kasih. Saya tak nak jadi dengan Datuk. Baik, terima kasih kerana menghadirkan diri awak. Saja nak cakap panjang. Ada apa-apa? Hello? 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 Hello?